الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar teman-teman, sahabat-sahabat, ibu, ayah, mudah-mudahan kita semua insya-Allah dalam keadaan terbaik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ingat dalam hidup Allah Maha Besar. Kita tak ada apa-apa. Kita kecil je tuan-tuan. Apapun pencapaian hidup kita tetap kecil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sahabat. Kita mencari redha Allah, kita mencari kasih sayang Allah. Mudah-mudahan Allah memandang kita dengan penuh kasih sayang. Hidup kita hanya sebentar. Jangan pernah terfikir bahawa hidup kita lama lagi ni. Jangan. Bila-bila masa Allah boleh panggil kita balik. Hak Allah untuk panggil kita balik pada bila-bila masa. Jadi, jalankan tugas kita sebagai seorang hamba beribadah dan mencari reda Allah, mencari kasih sayang Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.